Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang saya hormati barisan panel penilai pembentangan kajian tindakan dan yang saya hormati juga yang menonton pembentangan ini. Saya Cikgu Badu Hisham bin Zakaria dari SMK Tengku Sulaiman akan membentangkan kajian tindakan saya yang bertajuk meningkatkan kemahiran pelajar dalam menjawab soalan morfologi dan sintaksis melalui 20 kata kunci. Abstrak kajian saya iaitu daripada pemerhatian saya ya untuk meningkatkan pemahaman kata kunci dan juga kehendak soalan kepada pelajar. Ini untuk mengatasi masalah pelajar mengingati hukum-hukum tata bahasa. Seterusnya, pelajar menguasai hukum-hukum tata bahasa dari segi morfologi dan sintaksis. Tumpuan kajian ini dilakukan kepada pelajar kelas saya sendiri iaitu tingkatan 6 atas 5 ya. Dan tempoh pelaksanaan kajian ini dilakukan selama 8 minggu ataupun 2 bulan. Tinjauan awal didapati ya, dilakukan melalui soal selidik, pemerhatian dan juga peraujian. Ya, selepas itu dilakukan 4 langkah untuk mengatasi masalah yang telah dikenalpasti. Okay. Di akhir kajian tindakan ini didapati berlaku perubahan yang positif dalam sikap pelajar terhadap meminati tata bahasa dan juga perubahan positif dari segi keputusan ujian peperiksaan. Seterusnya, fokus kajian tindakan saya iaitu memahami kata kunci ataupun kehendak soalan dan ruang lingkup jawapan yang sepatutnya diberikan oleh pelajar semasa menjawab soalan peperiksaan. Keduanya, penguasaan teknik mengingat hukum-hukum tata bahasa iaitu membuat nota minda menggunakan teknik mnemonik dan juga akronim untuk membantu ingatan pelajar tentang tata bahasa. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, seterusnya objektif kajian saya. Objektif umum kajian saya iaitu untuk meningkatkan kemahiran menjawab soalan peperiksaan dan juga penguasaan ilmu tata bahasa dalam kalangan pelajar. Sementara objektif khusus iaitu untuk meningkatkan penguasaan memahami kata kunci dan juga ruang lingkup jawapan yang sepatutnya. Yang kedua, objektif yang kedua untuk memperkukuhkan keupayaan pelajar mengingati hukum-hukum tata bahasa. Dan yang ketiganya untuk meningkatkan kebolehan pelajar dalam mengenalpasti pilihan jawapan yang paling tepat semasa menjawab soalan peperiksaan. Baiklah, kajian tindakan saya ini saya lakukan dilaksanakan dalam 4 langkah. Di dalam 4 langkah. Langkah yang pertama yang dilakukan pemerhatian. Di sini saya membuat pemerhatian dengan mengajukan soalan-soalan lisan dan soalan-soalan ringkas bertulis kepada pelajar. Ya. Kemudian saya mendapat daripada soalan-soalan secara lisan itu saya dapati terdapat pelajar-pelajar yang lemah memahami hukum-hukum tata bahasa yang tidak dapat mengingati hukum-hukum tata bahasa. Selain itu mereka kurang berminat tentang hukum tata bahasa. Oleh hal yang demikian, saya melakukan soal selidik. Daripada soal selidik yang saya lakukan itu, didapati 20% pelajar yang meminati tata bahasa, manakala 80% pelajar tidak meminati tata bahasa. Hal ini memberi kesan kepada pengajaran saya. Okay. Setelah saya dapat mengenalpasti kelemahan ini, masalah ini, oleh itu saya membuat peraujian. Saya melakukan peraujian. Peraujian dilakukan iaitu dengan mengemukakan 30 soalan morfologi.
Dan daripada perujian yang dijalankan, data-data yang didapati itu, didapati pelajar memang lemah. Pelajar memang lemah, iaitu pelajar di bawah 20 markah. Daripada 60 markah, pelajar gagal mendapat melebihi 20 markah. Oleh hal yang demikian, saya melakukan postmortem. Postmortem bersama-sama dengan pelajar, membincangkan tentang kelemahan mereka dan cara-cara untuk menanganinya. Oleh hal yang demikian, saya memperkenalkan 20 kata kunci. 20 kata kunci ini saya kena pasti dengan menganalisis soalan-soalan peperiksaan STPM daripada tahun 2013 hingga 2018, dan saya kena pasti 20 kata kunci ini menjadi masalah kepada pelajar sekiranya pelajar tidak memahami cara untuk menjawabnya. Okay, daripada 20 kata kunci itu, pelajar melakukan nota minda dan juga melakukan teknik mnemonik dan akronim untuk menjawab soalan. Selain memperkenalkan 20 kata kunci, dilakukan melalui aktiviti kumpulan. Pelajar menjawab soalan dan kumpulan-kumpulan pelajar yang lain memberi komen terhadap jawapan pelajar. Seterusnya, langkah yang keempat iaitu melakukan ujian pasca ujian setelah diperkenalkan 20 kata kunci. Dan minggu yang terakhir, sehinggalah kepada peperiksaan, dilakukan pengukuhan kepada pelajar untuk memahami 20 kata kunci. Ini merupakan 20 kata kunci yang saya kena pasti selalu naik di dalam peperiksaan STPM semester yang kedua. Untuk tujuan ini, daripada 20 kata kunci itu, saya ingin menunjukkan tiga kata kunci. Tiga kata kunci yang membantu pelajar-pelajar saya menjawab soalan peperiksaan. Kata kunci yang pertama iaitu bentuk kata. Bentuk kata, sekiranya di dalam soalan peperiksaan, kata kuncinya bentuk kata, jawapan yang perlu ada ialah kata tunggal, kata terbitan, kata ganda. Hanya empat jawapan ini saja yang perlu ada. Dan daripada pilihan jawapan yang perlu ada dalam fikiran pelajar itu, dibuat nota minda dengan pelajar merujuk kepada buku rujukan. Okay. Daripada kata kunci, bentuk kata tadi, dilakukan teknik mnemonik untuk mengekalkan jawapan mereka. Oleh sebab saya merupakan guru yang agak veteran, saya menggunakan teknik yang lamalah, teknik mnemonik. Iaitu, teknik mnemonik ini saya lakukan hasil perbincangan dengan pelajar-pelajar, dibina bersama pelajar. Maka hasillah satu mnemonik yang berbunyi, bapa tunggal terbit bila janda kaya. Tunggal, bapa tunggal maksudnya kata tunggal, terbit kata terbitan, janda kata ganda, gemuk kata majmuk. Kalau kita lihat soalan, contoh soalan STPM 2016, apakah bentuk kata bagi perkataan gemuruh? Jadi pelajar dapat memilih jawapan yang tepat, iaitu kata terbitan. Seterusnya, yang kedua, kata kunci proses pembentukan kata. Proses pembentukan, sekiranya soalan peperiksaan proses pembentukan kata, pelajar memerlukan memfikirkan empat jawapan sahaja: penggandaan, pemajemukan, pengimbuhan, pengakroniman. Jadi, dan pelajar daripada penggandaan, pemajemukan, pengimbuhan dan pengakroniman, pelajar membuat nota minda. Nota minda untuk mengukuhkan ingatan mereka. Dan selain nota minda, pelajar mengingat dengan menggunakan teknik mnemonik, iaitu mnemonik yang diciptakan oleh saya bersama pelajar, janda gemuk tabuh bangman, iaitu kata ganda, penggandaan, pemajemukan, pengimbuhan dan pengakroniman. Contoh soalan dalam peperiksaan, nyatakan dua proses pembentukan kata dalam bahasa Melayu. Jadi pelajar dapat menjawab proses pemajemukan ataupun proses pengimbuhan. Seterusnya golongan kata, sekiranya soalan bertanyakan tentang kata kuncinya golongan kata. Sebenarnya ada empat pilihan jawapan yang perlu ada di dalam fikiran pelajar. Kata nama, kata adjektif, kata tugas. Pelajar tidak perlu memikirkan jawapan yang lain. Hanya ini sahaja jawapan yang perlu dipertimbangkan untuk menjawab di dalam peperiksaan dengan tepat. Dan pelajar melakukan nota minda dengan merujukkan buku. Dan untuk menambahkan
daya ingatan pelajar, menguatkan daya ingatan pelajar, maka saya menciptakan akronim. Ya, akronim iaitu NAKTU. N kata nama, A kata adjektif, K kata kerja dan TU kata tugas. Ya, kalau sekiranya kita merujuk kepada soalan, ya, apakah gulungan kata bagi perkataan yang dicondongkan dalam ayat 1 dan 2 di atas? Jadi pelajar dapat memilih jawapan iaitu kata nama dan kata adjektif. Jadi pelajar tidak ada lagi jawapan-jawapan yang menyimpang daripada di luar daripada kata kunci tersebut. Baiklah. Berdasarkan daripada pengenalan 20 kata kunci yang perlu diingat, dihafal oleh pelajar, okey, saya nampak berlaku perubahan, berlaku perubahan pencapaian pelajar. Jika kita bandingkan yang daripada carta itu, pelajar dapat menjawab dengan lebih baik, markah mereka lebih baik. Sehinggakan terdapat pelajar yang mendapat lebih daripada 40 markah, 40 hingga 50 markah daripada 60 markah. Sebelum itu, pelajar mendapat markah dalam lingkungan 20 markah. Satu pencapaian yang baik. Dan dalam peperiksaan, yang paling membanggakan saya ialah dalam peperiksaan STPM yang sebenar, pelajar mendapat keputusan, terdapat 7 pelajar yang dikategorikan cemerlang, iaitu 5 pelajar mendapat principal A, 2 pelajar mendapat A tolak dan putus peratus kelulusan sebanyak 93% berbanding dengan sebelum pengenalan teknik iaitu 33%. Jadi pelajar lebih yakin dan lebih berminat untuk belajar tata bahasa. Untuk saya ingin menjelaskan di sini bahawa kata kunci 20 kata kunci ini dia tidak dapat membantu keseluruhan. Dalam peperiksaan STPM yang terkini pada tahun 2021 ini, Oktober 2021 ini, 20 kata kunci ini, teknik 20 kata kunci ini telah membantu, dapat membantu 32 markah daripada 60 markah yang yang diperuntukkan di dalam peperiksaan STPM semester yang kedua. Baiklah, untuk cadangan kajian seterusnya, saya mencadangkan untuk melakukan kajian yang lebih ramai sampelnya, iaitu diluaskan kepada pelajar-pelajar yang kelas yang lain daripada kelas saya. Selain itu, saya juga mencadangkan untuk meluaskan skop konsep tata bahasa dan juga memfokuskan kepada aspek analisis kesalahan bahasa, kerana bahagian analisis kesalahan bahasa ini merupakan bahagian yang paling sukar untuk pelajar menjawab di dalam peperiksaan. Jadi itu dari pembentangan saya untuk hari ini. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian. Terima kasih.